Hari ni, hari ngelah dah puasa. Petangnya malam karang, abang, kakak, kak saudara hamba, siapa lah kampung balik raya. Sohail buat balik baju raya, kuih raya, bunga api. Oh, banyak lah. Tapi minggu ni, hamba tengok ayah dah usir mana bak-bak raya ni. Nampak sama je. Di sejik, siapa-siapa, di kebong. Cuba dulu je. Abang rakok, kadok pula dengar nak buat balik baju raya ke ayah. Ayah tak geramuk juga tengok ayah dah beraya. Tapi, dah pernah sabar kat dengan abang dah buat balik. Sohail ada. Takkan nak luk ayah pakai baju buruk. Kan pelekat lama. Lipat buruk. Sebab tengok ke ayah. Kut mana pun, hamba nak tengok kot ayah beraya mewah tahun ni. Tak apalah hamba dah beraya mana pun. Tapi kalau untuk ayah, kut mana pun hamba kihir juga. Nak boleh cukup ke fikir bukannya tenang. Perdialah nak layang budak macam hamba ni. Tapi insyaAllah, sikit-sikit hamba ikhtiar. Bekat usaha hamba ni, boleh kot hamba buat balik hadiah ke ayah tu. Hadiah raya. Biarlah tak mahal mana pun. Tapi nampak pada kualiti ngebuat tang, jualan dia ay, macam sang lama. Lawa-lawa pulak belakang. Ni capa untuk ayah. Selamat Hari Raya, ayah.